Alkesa, pendekar andalan yang pintar. Hang Rara, penegak kebersihan, membersih segala kekotoran. Jess! Pantang hamba kalau nampak sampah dibiarkan begitu saja. Hikmat bercakap sakti. 1, 2, 3, 4, lekuk. Tak kala Hang Rara mengamati suasana, matanya terpaku ke arah puteri yang kecewa akan keadaan negerinya. Tuan Puteri? Maafkan Padik ingin bertanya, Tuan Puteri. Mengapa Tuan Puteri kelihatan bermuram durja? Bagaimana Veta tak bermuram durja? Berulang kali Veta bersihkan. Lihatlah. Tetap kotor dan bersepah. Berulang kali, Tuan Puteri? Ya. Gerangan siapa agaknya yang melakukan semua ini? Entahlah. Selagi tiada bukti, Veta tak mahu menuduh sesiapa. Tidak mengapa. Jangan dikhawatirkan. Biar Padik bersihkan. Hikmat bercakap. Nanti kejap. Kenapa Tuan Puteri? Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Betul tak? Bukankah lebih baik kalau kita sama-sama bersihkan tempat ini? Janggal rasanya kalau Tuan Puteri bersama-sama menyapu tempat ini. Siapa kata Veta mau menyapu? Hikmat, penyedut, sakit. Wah! Sedang mereka dalam kegirangan, muncul pula pencetus angkara. Punca segala kekalutan mencemar suasana. Hoi! Berani kau mengemas tempat ni, ya? Susah payah aku sepah kain. Kau sibuk nak mengemas pula. Ambil! Siapa tuan hamba? Aku Baguk, Raja Sampah. Tengok ni. Oh, semua ni angkara kau, ya? Ya, aku. Makan boleh sebarang, tapi hampas jangan bersepah. Ai? Mana sampah aku? Oh. Sekarang! Tuan Puteri! Baiklah. Hikmat, penyedut, sakit. Mana sampah-sampah aku? Kenapa kau bersihkan, Sampah bukan untuk disepah. Hamba menyampah. Sampah aku? Suka akulah. Ya. Adik. Sakit. Tahu pun sakit. Bayangkan mereka yang kena demam denggi, kecil tikus, gara-gara sampah kamu tu. Lepaskan aku. Aku janji tak buat lagi. Sakit. Janji tak nak buat lagi? Janji. Sumpah. Adik. Nak kena lagi macam ni? Tak nak. Mau lepaskan, Tuan Puteri? Ya, baiklah. Dengan syarat. Dan akhirnya segala kekotoran menjadi bersih, segala kekalutan kembali aman, dan segala duka bertukar gembira.